Johor sedia menawarkan tanah negeri itu untuk diusahakan sebagai kawasan penanaman padi bagi mengatasi isu kekurangan beras tempatan dihadapi ketika ini. Menteri Besar On Hafiz Ghazi berkata cadangan itu juga bagi menangani kenaikan harga beras import yang meningkatkan kos sara hidup rakyat. Beliau turut mencadangkan tiga langkah lain yang boleh membantu kerajaan pusat, antaranya mewujudkan subsidi beras import sehingga isu bekalan beras tempatan mencukupi. Selain itu, beliau turut mencadangkan pembungkusan semula beras kepada pek kecil agar ia lebih mudah dan murah dibeli oleh rakyat yang berpendapatan rendah. On Hafiz berkata isu keterjaminan makanan bukan sahaja isu negeri tetapi isu nasional yang perlu ditangani segera oleh semua pemegang taruh agar rakyat tidak terus terbabat. Syazwana Amir, Berita FMT.